Baik, kalau tadi kita menyaksikan sendiri keindahan kampung air dengan lagu Kampung Air ni, kita ni rasa macam terdetik dan juga dapat melihat momen bila kita ni berada di kampung air dulunya lah. Kalau Ada tadi kan rasa-rasanya ya. tadi kan tadi berbincang mengenai dengan sambutan 70 tahun Kampung Bunut, asalnya daripada kampung air kemudian pindah ke darat. Jadi apakah sebenarnya yang akan kita bawakan lagi dalam segmen kita ni? Sekarang kita akan bersama dalam segmen Astrawani ni Atul. Betul. Jadi segmen Astrawani kali ini kita ni akan memperkatakan mengenai dengan sastra dan pelancongan. Ya. Dan alhamdulillah bersama kita pada pagi ini Yang Mulia Tuan Zefri Arif. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar ya? Sihat pagi ni ya? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Gembira sekali lagi kita ini berkesempatan bersama dengan Tuan Zefri Arif untuk memperkatakan mengenai dengan sastra dan pelancongan ya. Jadi saya rasakan Tuan Zefri inilah yang paling sesuai untuk mengatakan ya mengenai dengan tajuk yang kita ni ketengahkan pada hari ini. Jadi terus saja ni kita ni kepada sesi perbualan pagi ini ya. Bagaimana sebenarnya ni sastra dan juga pelancongan itu berhubungan? Baik, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Wai dan Atul dan juga para penonton di rumah. Para pelayar yang mengikuti rancangan ini secara langsung, secara streaming. Baik, kalau kita bercakap dengan sastra, kebanyakan orang mengatakan ataupun melihatnya ia ada satu yang agak marginal, terpinggir ataupun terpencil ataupun sesuatu yang agak eksklusif. Ya, maksudnya hanya golongan tertentu sahaja yang akan menangani atau menikmati ataupun memerhatikannya. Padahal sastra itu sangat luas. Kehidupan kita ini dipenuhi dan dibumbui oleh segala macam sarana sastra. Dan kita lihat bahawa dalam kehidupan seharian kita tidak akan terpisah dengan sastra itu sendiri ya. Seperti kita dalam konteks berbahasa, berbudaya, kita akan memperkatakan elemen-elemen sastra di dalamnya. Misal kata pada pagi ini kita rasa cerah ceria, jadi kita gambarkan dengan matahari bersinar, segar, burung-burung berterbangan, bersiulan dan macam-macam. Kerana itu adalah kata-kata sastra. Baik. Kembali pada soalan ya. Bagaimana sastra dan pelancongan berhubungan? Mungkin pada tahap ini kita melihat bahawa ia semacam suatu hubungan yang tidak label, tidak setara. Seolah-olah pelancongan adalah satu perkara, sastra adalah satu perkara. Padahal dalam konteks kehidupan kita seharian, kita akan menghubungkan perkara ini sebagai satu hal yang sangat dekat. Ya. Contoh tadi kita mendengar lagu Kampung Air. Ya. Kenapa Kampung Air? Kampung air itu apa yang ada dalamnya? Tentulah macam-macam ya. Ada elemen budayanya, ada elemen bahasanya, ada elemen sosialnya dan ada elemen pelancongannya. Jadi kita lihat apakah barangkali kita melihat ada satu hubungan yang sangat sinergi di antara sastra dan pelancongan. Dalam konteks yang boleh saya katakan pada tahap ini dalam masa yang sangat singkat ya, kita melihat bahawa ini ada satu perkara yang sangat intim. Dalam konteks pelancongan ya, ada setengah-setengah di peringkat dunia ya, kita melihat ada dua perkara yang sering diperkatakan. Pertama ialah sastra pelancongan, yang kedua ialah pelancongan sastra. Seolah-olah bolak-balik ya. Sastra pelancongan dan pelancongan sastra, tapi dua perkara yang berbeza. Apa perbezaannya? Ya, itu sangat menarik ya soalannya. Pertama, sastra dan pelancongan. Sastra pelancongan ialah melihat kepada karya-karya sastra yang menghimpunkan di dalamnya sejumlah besar serana pelancongan ataupun maklumat yang berkaitan dengan pelancongan. Nanti saya akan berikan contoh-contohnya. Yang kedua, pelancongan sastra ialah satu kegiatan sosial yang memperlihatkan adanya hubungan di antara pelancongan dengan kesusastraan. Ya, contohnya lah, kalau kita pergi ke kampung air ya, kita mau mendengar orang misalnya bersyair ataupun berpantun. Ya, boleh saja aktiviti itu dikatakan sebagai pelancongan sastra. Tetapi kalau kita melihat, misalnya kata kita membaca buku kreatif, misalnya kata buku asal usul, buku sejarah, buku legenda kah, buku mitos kah, buku buku yang berkaitan dengan hal-hal semasa yang berkaitan dengan sesuatu tempat yang membolehkan seseorang teruja untuk pergi ke sana. Ya, maka itu dikatakan sastra pelancongan. Ya. Ini sangat menarik ya. Kedua-duanya ada dua perkara yang berbeza, tetapi boleh bersatu dalam satu kontinuum, satu kehidupan ataupun satu penikmatan yang
secara bersama. Jadi pelancongan sastra Ya. dan juga sastra pelancongan. Kalau sastra tu yang kita ni baca macam bayangan. Kemudian kita ni inginkan ke sana. Jadi kalau Fizikal kita pelancongan ni sastra ada di sana. kalau pelancongan sastra yang dilakukan Kegiatan kemanusiaan. Atul lebih memilih kalau saya lebih memilih kepada pelancongan sastra. Ya, memang itulah saya katakan tadi di awal tadi, kadang-kadang kita melencong pelancongan yang melencong kepada beberapa perkara yang kita lihat ni, misalnya kata dalam hubungan yang lain kita melihat ada pelancongan kulineri, ada pelancongan sukan, ada pelancongan perubatan, ada pelancongan kebudayaan dan macam-macam lagi. Sebab itu pelancongan sastra jangan diperkatakan, tetapi ia ada. Ada, tapi macam mana dalam peringkat global ni? Ini yang sangat menarik. Kerana kita selalu melihat nilai banding. Apakah yang ada pada kita dan apakah yang ada di peringkat global, ataupun apakah yang ada di peringkat global yang boleh kita pinjam ataupun kita gunakan sebagai satu kegiatan copycat yang membolehkan kita menggiatkan beberapa aspek dalam kehidupan kita. Ya, di peringkat global, ya, kalau kita bercakap tentang sastra pelancongan sangat banyak ya. Sekarang ini kalau kita membaca buku-buku popular, novel popular, banyak mengisahkan latar belakang senario yang bukan di tempat asal. Ya, misal kata dalam teks novel itu bercakap tentang negara luar, tentang Jepun, tentang London, tentang New York, padahal penulisnya ada penulis Melayu. Maka kita pun seronok syok baiklah kita ni ke sana. Kerana menceritakan dalam konteks itu ada beberapa perkara yang dikatakan memberikan satu keterujaan untuk berada di sana. Itu baru sastra pelancongan. Ya, sastra pelancongan. Ada banyak lagi ya. Misal kata kita melihat dalam konteks Brunei sendirilah ada banyak bahan yang boleh kita lakukan. Betul. Tapi saya cakap tentang global ya. Di peringkat global ya, kalau kita melihat tentang misal kata orang tahu tentang Shakespeare ya. Ramai orang tahu tentang Shakespeare. Mereka yang berkaitan dengan sastra tentu tahu tentang Shakespeare. Salah seorang tokoh penulis Inggeris yang sangat ternama ya. Bandar kelariannya Stratford upon Avon di United Kingdom telah menjadi bandar sastra. Orang melancong sana kerana semata-mata untuk melihat di manakah Shakespeare lahir dan bagaimana kehidupannya. Jadi bandar itu sudah dimeriahkan dengan kegiatan-kegiatan kesusastraan dan pelancongan. Dan ada banyak lagi, misal kata ada orang minat filem Lord of the Rings. Ya. Orang mencari di manakah lokasinya. Mereka pergi ke New Zealand. Mereka mencari di mana. Nama tempatnya Mata-Mata. Bukan mata-mata di tapi tempat di Fleming itu, tempat penggambar itu ialah mata-mata. Jadi ada satu bahagian di mata-mata itu telah digunakan sebagai tempat penggambaran Lord of the Ring. Jadi orang pun berpusat-pusat ke sana. Ini juga berlaku pada, saya ingat dalam 20 tahun yang dulu apabila filem drama Korea Winter Sonata. Jadi orang pun mau pergi ke tempat itu, ke pulau itu untuk melihat Nami Island. Tempat itu bagaimana pohon merunya, bagaimana tempatnya duduk. Kalau siapa yang pernah ke sana, mereka akan dapat melihat tempat duduk si pelakon ini. Jadi mereka mengambil gambar. Jadi itu adalah bentuk-bentuk kegiatan yang melihatkan di antara sastra dan pelancongan sastra. Mana di peringkat global kita lihat ada banyak bandar-bandar, ada banyak bandar di dunia telah dinyatakan sebagai ataupun diiktiraf oleh UNESCO sebagai bandar sastra. Ini banyak seperti di Jerman Heidelberg, kemudian di United Kingdom itu banyak di Nottingham pun ada, di Scotland pun ada. Malah dalam konteks yang bersamaan sebenarnya hal ini diberangkatkan oleh keberadaan sastra itu di dalam kehidupan manusia. Sastra itu sama ada melihat kepada tokohnya ataupun karya daripada tokoh tersebut. Dan ketiganya melihat kepada situasi atau senario latar yang digunakan dalam naratif kreatif berkenaan. Jadi itu di peringkat globalnya, maka daripada data tersebut kita melihat apakah yang ada pada negara kita. Jadi apakah potensi yang boleh kita lakukan untuk melihat kebersamaan itu dan melihat kepada bagaimanakah proyeksi sastra pelancongan dan pelancongan sastra itu dapat dilaksanakan. Okey, baik ya. Jadi apa yang saya faham menerusi perbualan kita ini, ianya ini semestinya budaya sahaja ya. Asalkan saja satu tempat itu ada mempunyai sejarahnya yang tersendiri. Betul.
ia boleh menjadi satu tarikan untuk satu destinasi pelancongan di sebalik sastra yang ada di tempat-tempat tersebut ya. Jadi kalau menurut Tuan Zafri Arif sendiri, adakah negara kita ini Brunei Darussalam ini mempunyai potensi sedemikian? Baik, itu yang saya katakan tadi bahawa kita mempunyai potensi. Banyak potensi yang boleh kita gerakkan sama ada dalam konteks sastra pelancongan maupun pelancongan sastra. Ya. Saya bercakap dalam sastra pelancongan dulu. Baik. Kita mempunyai banyak buku ataupun bahan cerita yang memperkatakan tentang latar belakang negara Brunei Darussalam. Sejarah di sebalik negara Brunei Darussalam. Kita sejarah, kita boleh bercakap tentang misalnya kata sejarah Kampung Air ataupun sejarah Pulau Cermin, sejarah misalnya kata tadi Kampung Bunut, perpindahan daripada Kampung Air ke Kampung Bunut. Jadi bagaimanakah perpindahan pertama itu? Orang mau melihat bagaimana keadaan perpindahan pertama itu berbanding dengan perpindahan yang ada sekarang. Jadi kita lihat bagaimana susun atur rumahnya, jalannya macam mana dan bagaimana organisasinya dan bagaimana orang-orang dulu itu yang sebagian besarnya adalah saudara yang berkait rapat. Kini telah membesar. Jadi ada masukan penduduk yang baru dan ia berkembang. Jadi itu melihat kepada sejarah dan orang kalau kita mau melihat tentang itu, apakah beza dengan skim perumahan yang ada di luar negara, bagaimanakah bezanya? Jadi orang melihat, kalau orang mau melihat tentang seni arkitekturnya, seni reka bentuk atau seni tentang rumah, bagaimana seni bina rumahnya, apakah ada rumah kayu, rumah batu, rumah konkrit atau rumah jenis rumah yang sesuai di tanah tersebut, lebih modern ya. Jadi kita lihat itu juga mereka salah satu daripada bahan-bahan yang boleh kita ketengahkan ya. Baik, saya percaya Limol dan Atul tahu tentang cerita Jong Batu Tahu. Pasti tahu cerita anak durhaka. Jadi ini sangat sebenarnya di peringkat negara serantau di Malaysia dikenal sebagai Stanggang. Di Indonesia dipanggil Maling Kundang. Mana di Indonesia itu tempat pantai itu menjadi kawasan pelancongan. Orang melihat sana bagaimanakah katanya ada bentuk batu seperti orang yang disumpah itu. Kita di Brunei pun ada juga kita ada pulaunya. Batu seperti kapal. Ya, batu seperti kapal. Jadi pulau seperti kapal lah ya. Itu sebenarnya telah dijadikan satu bahan bahan cerita yang sangat luas. Malah Dewan Bahasa dan Pustaka telah menerbitkan siri buku cerita Nokoda Manis ini ataupun Jong Batu ini dalam beberapa bahasa. Ada bahasa Inggeris, bahasa Jepun, bahasa Perancis, Cina, Korea, Filipina dan saya ingat ada berapa lagi. Dan itu merupakan satu bahan yang boleh digunakan sebagai bahan sastra pelancongan. Maka mereka yang ingin tahu tentang kisah Jong Batu itu tentu saja akan menghubungi agensi-agensi pelancongan untuk pergi ke sana. Malah kalau ia dilihat sebagai satu industri yang lebih besar, maka pihak-pihak yang berkaitan dengan industri pelancongan ini perlu memain sikap proaktif, melihat kepada konteks budaya, melihat pada konteks sastra untuk memajukan pelancongan. Kerana orang sekarang bukan hanya melancong untuk membeli belah, tapi melancong untuk melihat apakah yang ada pada suatu tempat itu yang memberikan satu penikmatan terhadap kehidupan, penikmatan terhadap alam sekitar, penikmatan tentang budaya dan juga penikmatan tentang bagaimanakah manusia pada suatu zaman dahulu hidup dan bagaimanakah manusia pada zaman ini hidup pada satu ruang tersebut. Contohnya Kampung Air tadi. Itu satu aset yang paling besar yang boleh kita katakan potensi yang perlu kita gerakkan dalam konteks sastra pelancongan dan pelancongan sastra. Saya percaya orang luar negara lah yang bukan menetap di negara Brunei Darussalam pastinya ingin menyaksikan secara langsung apabila mereka melakukan pelancongan sastra ini bagaimana kehidupan dan juga budaya yang berlaku di sekitar Kampung Air tersebut. Begitu juga kita ni orang Brunei, macam kalau kita ni kan keluar negara pasti ada minat-minat kita ni ingin mengetahui apa di sebalik tempat-tempat tadi ataupun sejarah dan budaya. Kalau tadi sastra tu penulisan, macam kita ni menceritakan. Jadi baru tak ada pelancongan atau. Jadi di sini apa sebenarnya peranan? Bagaimana peranan penulis kita ni, khususnya penulis tempatan dalam menjayakan potensi mengenai dengan sastra pelancongan ini? Itu soalan yang sangat menarik kerana tanpa orang yang menggerakkan ataupun penggiat, maka sesuatu itu tidak akan
terlaksana, terhasil. Maksudnya kalau tidak ada penulis maka tidak ada buku. Tidak ada buku, tidak ada pembaca. Tidak ada pembaca, tidak ada orang penikmat. Ya. Jadi kita lihat bahan yang bagaimanakah yang boleh kita jadikan atau kita antulkan di peringkat tempatan maupun di peringkat global yang membolehkan karya-karya yang mempunyai unsur pelancongan itu dapat dijadikan satu bahan bacaan atau bahan rujukan. Ya. Jadi di sini peranan penulis itu sangat besar. Ya. Kita ambil contoh ya, bagaimana kita boleh menulis kembali, renaratif, ya, penulisan kembali tentang kisah-kisah sejarah Brunei, kisah-kisah yang berkaitan dengan asal usul suatu tempat, kisah yang berkaitan dengan tokoh-tokoh ternama. Ya, kita banyak ni, kita melihat tokoh sejarah, tokoh budaya, tokoh peniaga, tokoh sukan. Itu boleh jadikan satu kegiatan yang melihat hubungan dunia kreatif penulisan dengan dunia yang melihat kepada bisi tentang matlamat kehidupan ataupun kegiatan sosial yang membolehkan sesuatu itu dapat diberangkatkan menjadi mauduk yang boleh diletakkan sebagai mempunyai nilai-nilai pelancongan. Ya. Jadi penulis harus mempunyai visi yang luas. Ya. Kita lihat di Brunei ada berapa contohnya, misalnya kata Jabit, ya, seorang penulis Brunei yang telah menerima anugerah Searite Award. Ya. Beliau sangat suka mengambil latar kampung air dalam penceritaannya. Dan dengan demikian novel-novel yang dihasilkan ataupun karya-karya yang dihasilkan oleh beliau itu akan memberikan satu visi terhadap bagaimanakah kampung air dalam perspektif sejarah dan kampung air dalam bentuk yang ada sekarang dan juga yang akan datang. Jadi kita melihat kelangsungan ataupun satu legasi terhadap kehidupan di kampung air itu dengan bumbu-bumbu yang seperti yang saya katakan tadi, daripada sektor budayanya, sektor bahasanya, sektor seni bina dan bermacam-macam lagi. Malah ada lagi, misalnya kata contohnya, banyak orang menggunakan, ramai penulis Brunei menggunakan kampung air sebagai latar terhadap penulisan kreatif. Kampung air ditulis dalam bentuk sajak, kampung air ditulis dalam bentuk pantun, kampung air ditulis dalam bentuk latar novel, latar drama dan latar cerpen. Ya. Jadi di sini kita lihat bahawa penulis itu harus mempunyai satu pengetahuan yang sangat luas terhadap satu perkara itu ataupun satu tempat, satu tokoh itu. Kemudian dia harus dapat memberikan ataupun memberikan injeksi kepada tulisannya dengan pembahanan dan juga satu penceritaan yang menarik tentang sesuatu latar. Maka dengan demikian, ya, misalnya kata contohnya cerita yang berkaitan dengan asal usulnya, ini banyak, ya. Asal usul bukit Bujang Pahang kah, asal usul Gua Harimau di Bukit Tampayan Pisang kah, asal usul nama-nama kampung kah. Jadi itu jadikan satu pelestarian terhadap budaya dan juga pelestarian yang berkaitan dengan pelancongan. Jadi kalau misalnya kata ada orang yang mau mengetahui tentang cerita asal usul, maka dia akan membaca buku tersebut dan cuba melihat apakah betul seperti apa yang diceritakan itu dan apakah bukti-bukti yang ada pada suatu tempat itu. Misal kata kalau macam ada Bukit Tampayan Pisang itu ada gua-guanya tertentu, Gua Harimau ada dua gua kalau saya ada dua gua di sana. Ya. Satu gua yang besar, satu yang kecil. Ya, saya bedah ke sana. Jadi itu merupakan satu penikmatannya apabila kita membaca cerita dan kita pergi sana, oh ini rupanya seperti apa yang dideskripsi atau seperti apa yang ditulis dalam ada buku tersebut. Ya. Jadi itu satu perkara yang menarik. Jadi penulis Brunei itu mempunyai potensi untuk menggunakan bakat mereka bagi memprojeksi kegiatan-kegiatan pelancongan secara tidak langsung dengan penulisan yang berkaitan dengan tempat, tokoh ataupun latar peristiwa. Saya rasa ia akan lebih menguntungkannya, Tol, ya, apabila buku-buku yang diterbitkan ini tadi kalau kita ni pasarkan di peringkat antarabangsa. Betul. Dan apabila mereka di luar sana membaca dan juga mengikuti mana-mana buku yang diterbitkan ini, pasti mereka terpanggil untuk mendatangkan diri atau ke negara Brunei Darussalam ini untuk menyaksikan secara langsung tempat-tempat yang dimaksudkan seperti yang ada di dalam penulisan mereka ini tadi. Ya.
Kalau di negara kita ni buku-buku ini ada dipasarkankah menurut Tuan Zefri sendiri? Ya. Seperti dalam bahasa dan pustaka banyak menerbitkan buku yang berkaitan dengan asal usul, cerita-cerita sejarah. Begitu juga pusat sejarah juga menerbitkan dalam konteks yang sama, ada cerita-cerita yang untuk bacaan kanak-kanak, untuk dewasa. Jadi selain pada pasaran tempatan, mereka juga memasarkan di luar negara menerusi kegiatan-kegiatan dalam konteks pesta buku antarabangsa, dan juga saya percaya mereka juga sudah dapat menjual secara dalam talian. Ya. Jadi sebenarnya banyak bahan bacaan yang berkaitan dengan pelancongan yang sebenarnya telah diterbitkan oleh pelbagai institusi di negara Brunei Darussalam. Seperti yang saya kata tadi, kita tidak perasan benda itu ada. Tapi bila kita kaitkan ini, maka rupanya ini, rupanya ini. Jadi itulah yang sebenarnya benda-benda itu ada di sekeliling kita. Tapi kita jarang memperkatakan potensinya sebagai satu daripada hal yang boleh dikaitkan dengan industri pelancongan secara skop yang lebih besar. Macam mana kita ni warga negara Brunei Darussalam boleh meraih keuntungan daripada sastra pelancongan ini nanti? Ya, seperti yang saya katakan tadi, selain daripada penjualan karya-karya sastra, juga penjualan produk-produk pelancongan. Produk pelancongan ini banyak, ya. Seperti yang saya katakan, kalau orang itu mau kata melancong ke kampung air, apakah produk yang boleh ditawarkan oleh kampung air? Misalnya kata yang ingin melihat kepada potensi alam sekitar, boleh saja melihat kepada penambang, tambang, pergi ke melancong hutan kayu bakau, melihat bengkatan, melihat buaya dan macam-macam. Tapi kalau mereka yang ingin melihat tentang makanan, mereka boleh pergi ke tempat-tempat yang ada menyediakan tempat mencukil buat kata membuat ardam, penyaram dan macam-macam. Tapi kalau mereka yang ingin melihat tentang sastra, sebenarnya di Brunei ada pemantun, ada penambang syair yang bagus-bagus di kampung air. Maka itu boleh digerakkan sebagai potensi. Maka kita boleh misalnya pihak-pihak pelancongan yang berkaitan membuat satu produk berkaitan dengan pelancongan sastra. Mereka pergi ke satu tempat dan menyaksikan orang berdundang, persembahan, orang bermukun, orang bersyair, orang berpantun dalam konteks tradisi. Ya, jadi itu merupakan salah satu perkara yang sangat menarik, ya, yang barangkali saya rasa belum dibuat di Brunei. Jadi kita harus buat. Mesti buat, ya. Ada. Saya rasa insya-Allah itu akan lebih menarik lagi perhatian mereka di luar sana untuk datang ke negara Brunei. Mana ada lagu kanak-kanak. Banyak kan? Banyak yang berkaitan dengan kampung air. Orang ditabuk kancang melambai katanya. Ada sini katanya. Ada. Cabut-cabut tadi rambai, macam-macam lagi. Itu sebenarnya boleh dipersembahkan kepada pelancong-pelancong yang mengunjungi. Di-naratif dan di-repackage semula. Maka itu pemain industri sama ada di pihak sastra, pelancongan harus mempunyai satu sinergi. Harus mempunyai satu kerjasama dan berhubung dengan dengan lain bagi membuat package-package yang boleh ditawarkan kepada pelancongan. Alhamdulillah. Baik, kita sebenarnya kesuntukan masa ni, perbualan kita ni semakin rancak, masa sangat mencemburui. Baik, 9 pagi ini kita akan mengikuti berita. InsyaAllah jika ada kesempatan, ruang dan juga peluang di lain waktu lagi, kita boleh melancong. Kita akan melancong dengan sastra. Kita akan bersama lagi di lain kesempatan Tuan Zefri Arif, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.